Guys, Kak Yung tengok sebenarnya ada ramai rakyat yang turut setuju dengan isu Rohingya ni, di mana rakyat turut merasakan sudah-sudahlah dengan layanan istimewa yang diberikan kepada orang-orang Rohingya yang datang ke Malaysia. Sebab hakikatnya, kedatangan mereka tidak diterima di Singapura, tidak diterima di Thailand, tidak diterima di Brunei, tidak diterima juga di Indonesia, even Bangladesh. So tuan-tuan dan puan-puan, for your information, in other countries, strict treatment macam betul-betul strict tau. Sampai dia asingkan lelaki dan perempuan. Macam family pun dia pecah-pecahkan. Sebab tu diorang semua ni suka datang Malaysia. Sebab apa? Sebab dekat Malaysia suka hatilah datang. Dah datang sini boleh berniaga pula. Dah berniaga suka hatilah nak duduk dekat mana-mana. Pergilah, carilah kehidupan anda sendiri. Boleh pula jadi katak pink, katak hijau dekat tepi jalan, minta sedekah, ketuk. So free. Which is not happening in other countries. So I wonder now, adakah masalahnya ialah masalah administration Malaysia yang pemalas? Atau macam mana? Because the way I look at it, people with power would be able to tell UNCHR, look, if anything, we should be treating all these people just like how our neighbouring countries pun treating all these people, which is tak layan. Kalau ada pun, kita buat pusat tahanan, kita pecahkan lelaki, perempuan, whatever. Now don't talk about kemanusiaan. Orang-orang kita berapa ramai yang kita tertolong. I tell you, in pedalaman Sabah Sarawak, there are places where the living condition is even poorer than what the Rohingyas is getting in KL. Some parts of Malaysia don't have water, don't have electricity, don't have internet, but these people are all enjoying the perks that should be for Malaysians. Untuk menghidupkan orang-orang ni dengan UNCHR yang dah tak bagi fund dah, ataupun fund dah dikurangkan ke something, untuk menghidupkan orang-orang ni, you rasa duit siapa untuk menghidupkan orang-orang ni? Duit sepatutnya jadi duit subsidi you and me and everybody lah. Disebabkan orang-orang ni, orang-orang Malaysia, our cake becomes smaller because part of our money is being spent untuk menghidupkan orang-orang ni. If we have helped our people enough, then probably it's okay for us to go and talk about all these people. All these people, dia ada tempat dia sendiri. Dia lari daripada tempat dia sendiri. And jangan pula ada bijak-bijak pandai yang membandingkan orang Palestin dengan orang-orang ni. Orang Palestin, dia tak lari. Dia duduk dekat tempat dia. Dia pertahankan tempat dia. Bukan macam orang-orang ni. So if you want to talk to me about, oh, dia mengalami kesusahan di tempat dia sendiri ke whatever, it's their country. It's their problem. How is it that these people ada problem kat tempat dia, dia bawa datang tempat kita and become a problem in our place? They become our social problem, they become our economy problem. The places they live in becomes dirty, they become a problem. And kita kena terima hakikat bahawa dalam society ni, not everybody can assimilate with everybody. Kita tak boleh samakan orang ni dengan pendatang Bangladesh, pendatang whatever. Because orang Bangladesh, dia datang sini pun lepas tu dia balik tau. Dia datang beberapa tahun, dia kerja, dapat duit, whatever. And then, dia balik. Orang-orang ni tak. Dia datang sini, dia beranak, dia berkeluarga, dia whatever. Dia datang sini, korang rasa dia tak ambil minyak paket subsidi. So, let me tell you. Naik bas, facilities yang sepatutnya di-enjoy oleh orang tempatan. Who is actually enjoying all these perks? Lepas tu you tanya kenapa orang tempatan tak naik bas. Sebab dekat dalam bas tu penuh bukan orang tempatan. You feel awkward dah naik bas pun. So I'm not sure who is not doing what. Somebody is not doing something. And if you are too lazy to do anything, nanti pilihan raya akan datang, Kak Yung jemputlah rakyat-rakyat yang nampak orang-orang yang tak buat apa-apa ni. Kita tak payah undi diorang lagi. Kalau kita undi mereka dan mereka jadi tidak berguna, dan sebelum tu pun memang tidak berguna, dan kekal tidak berguna, tak bercadang nak jadi berguna, kita jangan undi orang-orang ni lagi. Kita tengok orang-orang yang kita rasa, kita percaya, tahu apa nak buat. Kak Yung nak tengok menteri mana yang nak pick up hal Rohingya ni. Kak Yung nak tengok ahli politik mana yang nak cakap on behalf of the rakyat tentang orang Rohingya ni. Because this is a national problem. They are not only in KL, they are everywhere. Kedah, Johor, they are everywhere. So siapa yang nak pick up pasal orang Rohingya ni? I want to see. Siapa yang ada balls of steel untuk bawa isu ni ke depan. Kalau tak ada orang nak cakap pasal benda-benda ni, rakyat kita kena cakap lah. Orang-orang biasa macam I dengan you, rakyat yang tak ada apa-apa kat tengah ni, yang tak ada pakai suit duduk dekat dalam studio dan parlimen, kita kena pick up lah hal-hal ni. We have to talk about all these things.